Anak bagi pejo kat dia. Ujung. Woi, try step. Kenapa berhenti? Alah sayangnya. Siapa berhenti ni? Dayan. Dayan lah. Buat lagi. Kami. Woi. Datang boleh. Dayan. Dua kali dah. Kenapa buat tawa try? Tempat yang sama ke? Kau lupa. Kau pasak budak dia berhenti lah. Ya? Kau nak pasak apa lawan? Dua kali dah. Oh, sayang eh. Dia tak kau video nak teruskan larian. Yang penting pergi corner flag dulu. Dia ada touch tak apa. Dia tak pergi corner flag. Dah pancit dah. Menang skram. Okay, menang. Okay, mantap. Tengah hari. Cepat. Turun. Jaga hujung. Balik. Patah balik. Afif. Jaga hujung. Di atas. Eh, cepat turun. Tengok bola. Hei. Datang undur balik. Tengok bola. Hujung. Hujung. Hei. Hei. Kau save apa ni? Nombor berapa ustaz? Ada ini. Bola tu bang. Bang, tepuk bola penalti bang. Hei. Datang. Jangan lain awak. Tengok. Dia nak ambil video. Kau nak tengok mai sini. Dia nak ambil video. Mai di sini. Ambil dulu. Bos sikit. Maju. Okey, situ. Dekat start. Ustaz, dekat ustaz. Bulan 8 ni ada game. Hah? Dekat Sya'alam. Tarak 2-2. Nanti kita makan lagi. Tu apa? Yo 15. Kau bagi dia aku tak ada. Pas. Anda mungkin campak. Hei, saya jangan campak pegang. Sayang ah. Luk bola terbang. Sayang bola. Aduh, asyik ni campak. Jennifer, Mia Sofia. Anda 15 Merata, cikgu. Padang cyber, padang Allah, Tuhan yang lain. Siap kena halau guru besar lagi. Oh, ya. Banyak budak mana tu? Try. Yeah. In. Ni dah lebih. Out. Aku dah sampai sini ni. In.
In ramai-ramai. In ramai-ramai. Out. In. Out. Tengok. Tengok orang. Tengok orang. Tengok orang. Tak habis lagi guys. Tak habis lagi sebenik lagi. Tengok orang guys. Guys. Tengok orang. Eh habis dah. Habis dah. Ha? Apa tu? Rap. Ya yeah, rap. Sir. Pasal apa sir? Tak, kita relax lah. Cuba tak jadi ref pun. Tak. Tak. Pasal apa buat? Okey. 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 Kamu cakap siapa suruh saya kan kamu kan? You want to be right? Take the whistle. And take the cup. Eh, tengok bola lah. Tengok bola, jangan tinggalkan bola. Jangan bagi punggung kat bola. Cepat, cepat. Back, back, tengok bola, tengok bola. Eyes on the ball. Siza, jaga. Farid, jaga. Check in. 1-2, 1-2. Guys, sebenik lagi guys. Tolonglah. Please. Please guys. Tolong cikgu sekali ni je. Guys, sekali ni je guys. Cikgu percaya kat kamu. Rakan. Masa dah berapa minit dah? Cepat tengok bola, tengok bola. Time. Dah start. Tengoklah masa. Touch! Back sikit! Touch! Sebab jazz saja lah. Pair 2. Hujung! Orang tak ada! Tak apa! Tak kena! Hai! Touch! Atas balik belakang! Kalau touch! Kalau offside! Try tu diterima! Jangan offside! Sayang eh! Lepas ni, tunggu. Jangan offside. Yang ni sebab dia orang nak main. Main stop, stop tu. Ha? Dah. Ni tu lah. Saya tak tahu lagu mana tadi siapa duk main kamera ni kan. Dah dah. Datang apa tadi? Datang. Tengok bola, cepat turun sikit. Oh,
Farid, sorry, cikgu silap. Cidia, yap, nah. Ai. Jigit nama orang lain. Belakang. Jigit nama orang lain silap nah. Sorry. Ya boleh. Dah nampak yang tim lawan tak boleh ligan dah. Ha. Aku tarik masuk sini. Tengok. Pressure sikit. Up. Pressure sikit. Bagi pressure sikit, guys. Okay, back ten kita. Bola kita, guys. Attack. Attack, Siza, dua, double, yes, Dayan, wow, Dayan, bukan, tengok deh, hey, Elong, okay, Long, sorry, rep, sir. Tengok rep, depan lagi! Our ball, guys, our ball, subhanallah! Allahu Akbar! Speed! Makan! Jiza, Farid! Farid, bola kau lagi, Farid! Depan dia, Farid, depan dia! Jangan makan! Jangan makan, Dami! Patutlah dia tepi ni. Patutlah. Ada jampi dah ada buang pula. Ayo ring. Buka ayo ring coki-coki. Ayo ring cikgu nak. Aduh. Kita kena menang game ni. Tadi ada chance aku. Jaga line je, Siza. Jaga line je. Tengok je. Tengok bola dia nak main mana. Tengok bola. 2 minit je lagi. Guys, break away. Lepas ni break away terus. Hujung! Bola kita, go! Menang scrum, guys! Terus break away! Menang scrum, break away!
Jangan ambil risiko. Menang skram, terus break away. Guna extra 8, number 8, guna number 8. Guys, rugby forever, guys. Kami tak boleh tekan. Kami tak boleh tekan. Tekan. Kata kamu orang. Hei, tunggu kan. Tengok bola. Ah, hujung. Go. Aduh. Tak masuk. Alhamdulillah. Guys, tengok bola guys. Bahaya tu guys. Jaga line betul-betul. Kiri kanan tengah jaga semua. Bola extra. Mana bola extra tu? Jaga bola extra dia tu. Offside lah. Try. Woi, tengok bola oi. Oh, seri ah, suka ngasuk kawan. Seri ah. Abang. Time kat jago. Time berapa dah? Ha? Dah bunyi dah? Tekan, Red. Ceza! Bola kau, Ceza! Go! Main dengan dia! Lepas! Go, Ceza! Go, Ceza! Bola kau! Oh, lepas bola! One line balik! Ceza, nak cikgu nak sepijik lagi dah! Okay, bola kita. Relax. Bola kita, relax. Subhanallah. Tunggu ref. Relax dulu. Tunggu ref. Hai. Doktor. Hai. Relax. Dah seri dah. Okay. Main. Relax je. Tenang je. Bola sini. Dengar ref. India support. Relax je. Ceza, support dia. Ceza. Last dia, Ceza. Okey. Tak apa. Salam. Salam semua, salam rep. Salam rep. Salam semua. Cikgu. Okay.